Dan uh, bukan apa sebab saya bersama-sama dengan penerbit saya ni uh, Aizat uh, untuk penerbit Alfa hari ini uh, Katanya sedap lagu ni Lagu apa ni? Lagu Cinta di Hujung Rindu uh, Sebab Aizat ni tengah rindukan seseorang sebenarnya <laughs> Okey dan, dan seperti yang dinyanyikan Okey 10.30 minit pagi uh, Kita bersama-sama dengan tetamu di Konti uh, Untuk kita bincangkan mengenai uh, ruangan di ruangan Alfa Jadi kita ucapkan Assalamualaikum dan juga Selamat pagi ke pada yang berusaha Dr. Yuslan bin Sanudin Apa khabar Doktor? Alhamdulillah, terima kasih Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Terima kasih pihak National FM Yang menjemput Jabatan Retina lah yeah. Untuk datang berkongsi berkaitan dengan industri tenusu. Ah okey dan itulah dia eh hari ini. Ah uh, Dr Yuslan kita yang merupakan seorang pegawai veterina bahagian pembangunan industri ternakan hari ini. Tajuk kita uh, ialah industri tenusu dalam negara. Okey, jadi ah uh, Dr bila cakap mengenai ah um, veterina ni eh okay. ataupun uh, DVS uh, Department of Veterina Veterinary Services. Services si. Okey, jadi perkhidmatan uh, Jabatan Perkhidmatan Veterinary lah. Betul. Uh, Okey, jadi mungkin doktor boleh terangkan uh, secara keseluruhannya apakah sebenarnya fungsi DVS ini? Silakan. Uh, Okey, terima kasih. Jadi, fungsi Jabatan Perkhidmatan veterina ataupun DVS ni adalah untuk mengawal, kemudian mencegah dan uh, menghapuskan penyakit haiwan dan zoonotik. Contoh zoonotik ni penyakit rabies, penyakit oh. anjing gila lah. Dia panggil zoonotik? Yeah. Zoonotik. Zoonotik di mana penyakit ni boleh menjangkiti daripada haiwan kepada manusia. Oh, ha. okey. Jadi maksudnya istilah zoonotik itu penyakit daripada haiwan yang boleh menjangkiti manusia. manusia. Tapi kalau bukan penyakit yang boleh menjangkiti manusia, dia tak panggil zoonotik lah? Bukan. Okey, ha, faham. Bukan. Kemudian di US juga bertanggungjawab dalam aktiviti pengeluaran hasil tenakan dan tenakan. Hmm. Uh -huh. Di samping itu pun DVS juga mengawal dari segi import dan ekspor ternakan dan hasil ternakan. Mm -hmm. Dan di dalam DVS juga kita ada Akta Kebajikan Haiwan mm -hmm. di mana kita bertanggungjawab untuk uh, menjaga kebajikan haiwan tersendiri. Sama macam manusia mm -hmm. di mana kita pun kena jaga kebajikan dia mm -hmm. terutamanya dari segi makanan, penyakit dan apa-apa berkaitan dengan haiwan tersebut. Lah. Mm -hmm. Uh, contohnya dari segi kawalan penyakit tadi lah okay. uh, Dari segi makanan okay, mm. Dari segi mungkin uh, kebersihan tempat uh, pembiakan mereka ke Mungkin doktor boleh uh, kongsikan lagi Apakah antara kebajikan haiwan yang yang biasanya di, di, dijaga atau dikawal selia lah Dia untuk kebajikan haiwan ni mm -mm. Apa yang kita fokus lebih kepada contoh makanan dia mm -mm. Tempat tinggal dia mestilah mm. selesa Bersih, selesa, bersih, ya. selesa Dan tiada kontaminasi lah daripada uh -uh daripada bahan-bahan terlarang ataupun kuman yang berbahaya lah. Mm -hmm. itu yang paling pentinglah. Mm -hmm. Di samping itu juga macam Jabatan Veterinar ni juga dia terlibat secara langsung di dalam aa, pemantauan logi-logi pemprosesan. Okay. Sama ada pemprosesan ayam, lembu dan termasuk juga logi pemeriksaan susu. Mm uh -huh. dan apa seperti yang tuan-tuan makan uh -huh. ataupun beli di supermarket contoh ayam yang disembelih itu kebanyakan dipantau oleh Jabatan Perimbatan Veterina. Ah, uh. uh. okay. Jadi uh, bagaimana pula dengan hasil tenusu? Okay. Jadi adakah uh, DVS ini juga uh, terlibat dalam industri tenusu? Di dalam industri tenusu ni memang DVS memainkan peranan yang penting lah uh -uh. Untuk pembangunan industri tenusu tu sendiri uh -huh. Di mana kita terlibat secara langsung dari segi kesihatan dan kebajikan haiwan yang macam saya ceritakan tadi uh -huh. Kita secara langsung terlibat dalam pengawalan penyakit dan vaksinasi Contoh penyakit yang selalu kita dengar lah uh, adalah FMD Ataupun penyakit kuku dan mulut uh -huh. Kalau pada manusia penyakit tangan dan mulut lah kalau, ah, untuk kanak -kanak, okay, yeah. kalau untuk kanak-kanak. Tapi kalau untuk lembu ataupun rubina ni adalah penyakit kuku dan mulut. Hmm. Kemudian kita ada penyakit brosialosis, kemudian kita ada penyakit tuberculosis ataupun TB. Oh, okay. ha, TB ni salah satu penyakit zoonotik yang boleh menjakiti manusia. Oh sebenarnya katakan. TB ni adalah daripada haiwan eh? Ha, salah satu punca lah daripada haiwan. Hmm. Tetapi kalau kita selidik lebih dalam lagi adalah punca daripada tanah tanah. Ha, daripada tanah yang menjangkiti hewan haiwan dan daripada haiwan ni dia boleh menjadi menjangkiti manusia. Oh. Ha. Okay. Kemudian dari segi pembangunan latihan juga di terlibat secara langsung lah. Uh -huh. ha, kita terlibat untuk melatih peternak, membimbing peternak untuk menjadi peternak yang berjaya lah. Dari segi menjaga kebersihan, dari segi pengurusan kandang, dari segi rekod ternakan. Itu adalah salah satu latihan ataupun bimbingan yang kita laksanakan okay. di samping itu pun kita ada juga uh, kerjasama dengan pihak swasta lah, ataupun pengilang susu untuk melatih peternak ini uh -huh. uh, yang di mana kita bekerjasama dan melatih peternak ini setiap tahun lah, boleh dikatakan selain itu kita pun ada penyelidikan uh -huh. uh, penyelidikan yang kita jalankan di jabatan untuk mengekalkan genetik yang terdapat di dalam negara kitalah. Mm -hmm. Selain itu pun kita cuba improve ataupun kita meningkatkan genetik yang ada sedia ada di Malaysia ni mm -hmm. untuk lebih tahan kepada penyakit, tahan kepada cuaca dan dia boleh makan makanan ada yang di Malaysia ni. Mm -hmm. Dan untuk makluman pendengar ataupun puan, kebanyakan lembu yang kita bawa masuk di Malaysia ni ada lembu daripada luar negara. Mm -hmm. biasanya daripada mana, doktor? Contoh dia daripada Australia lah okay. ataupun New Zealand, uh -huh. di mana kalau kita perhatikan di sana adalah negara yang beriklim sejuk uh -huh. dan Malaysia ni adalah iklim yang panas lembap, panas dan lembap uh -huh. ataupun kaltikatristival. Lah. Yeah. Ha, jadi bagaimana untuk mereka menyesuaikan? Ha, itulah ha. salah satu penyelidikan yang kita buat uh -huh. untuk meningkatkan genetik dia supaya dia tahan kepada cuaca di Malaysia ni beradaptasi lah, eh. beradaptasi lah betul. Uh -huh. ha. <laughs> Selain itu juga kita ada juga Pengawalan kualiti susu uh -huh. ha, Ini penting di dalam dasar tenusu Untuk memastikan susu yang dihasilkan Oleh peternak ni Selamat diminum Atau digunakan oleh, oleh Pengguna lah uh -huh. Di samping tu kita buat pengawalan Juga di kilang-kilang susu Di mana kita memastikan supaya Kilang-kilang susu yang memproses Susu ni mematuhi Atas makanan yang kita telah tetapkan di negara kitalah. Mm -hmm. Okey, jadi itu uh, memang banyaklah sebenarnya eh, uh, fungsi DVS ini uh, dalam uh, kata orang tu industri tenusu kita uh, di Malaysia. Betul. Uh -huh. dan, dan tapi saya nak tanya jugaklah eh, doktor eh, uh, dalam banyak-banyak bakul -banyak, uh, lembu eh, mm -hmm. uh, mungkin ada New Zealand, ada India, ada Betul. Australia dan tempatan sendiri, kenapa kita memilih Australia? Oh, okay kenapa kita memilih Australia ataupun New Zealand ya? Uh -uh. Ha, ini disebabkan negara ni satu dia bebas penyakit uh -huh. daripada penyakit-penyakit contoh penyakit, penyakit kuku dan mulut dan brucellosis uh -huh. kemudian baka yang diimport daripada Australia ni adalah baka yang uh, kita kenali sebagai baka yang mempunyai pengeluaran ataupun produksi yang tinggi lah. Uh -huh, dari, segi ha, dari segi, susunya tu. Dari segi susu tu. Hmm. Ha, kalau macam negara-negara lain tu, kita ada isu biosecuritylah. lah mm -hmm. ha, di mana dia ada masalah penyakit yang kita cuba elakkan mm -hmm. supaya masuk di Malaysia. Ah, ha, ada itu juga eh. Ada juga. Ah. Yang boleh mencakiti haiwan-haiwan ataupun ternakan di Malaysia sendirilah. Mm -hmm. Ah ha, itu yang kita takut. Dan macam Australia dan New Zealand ni kita telah dikenalilah di dunia sebagai antara negara pengeluar susu yang besar di dunia. Uh -huh. ha, dan dari segi logistik pula uh -huh. Australia dan New Zealand ni lebih dekat. Dia dekat dengan Malaysia dan mudah untuk kita bawa tenakan tersebut sama ada melalui kapal laut ataupun kapal terbang. Uh -huh. ha. Jadi itulah antara sebab faktornya eh, kenapa kita memilih lembu daripada sana eh. okay, Dan uh, mungkin doktor boleh juga uh, kongsikan eh, kepada pendengar hmm. Mengenai tahap industri tenusu dalam negara kita Okey Berkaitan dengan tahap industri tenusu di negara kita ni hmm -mm. uh, Sejak kebelakangan ni lah, Alhamdulillah industri hmm -mm. tenusu di negara kita ni Membangun dengan baik dengan seperti apa yang kita rancangkan hmm -mm. Dengan pelaburan daripada syarikat-syarikat skala besar lah Uh, kalau pendengar atau Puan pernah dengar Farm Fresh Itu adalah salah satu syarikat yang Berskala besar mm -hmm. yang terdapat Di negara kita dan merupakan syarikat Lokal lah, yeah. syarikat tempatan Yang turut menternak Lembu tenusu di Malaysia mm -hmm. uh, Untuk pengetahuan juga Farm Fresh ni bilangan lembu yang ada di ladang Mereka lebih daripada 7000 ekor mm -hmm. Dan Ladang mereka ada di negeri Johor di negeri Sembil, uh, di Pahang dan di Perak. Saya kira bukan sekadar uh, susu susu saja lah, eh. tetapi dari produk tenusu itu juga mereka telah mengeluarkan mentega. Eh. Betul betul. Uh, cuma di Malaysia ni mungkin mentega tu belum lagi salah satu produk utama mengalah. Ia yeah. uh, disebabkan kita lebih kepada fokus untuk susu segar itu sendiri mm -hmm. dan mentega kebanyakan kita masih import lagi. Masih lagi. Uh, Sebab kita belum lagi lah. Eh. Betul kita uh, masih. belum cukup lagi untuk mm -mm. keperluan kita untuk susu segar nilah. Mm -mm. Ha. Tapi itu satu uh, langkah yang baiklah kan? daripada uh, produk uh, lembu, uh, tenus uh, susu, uh, kemudian ada variety. Betul, uh, betul. Untuk makluman juga yang mm -mm. setakat ni apa yang peternak ataupun pengusaha buat ni adalah cheese. Ya, yeah, keju. Ha, keju. Uh -huh. ha, keju ni kalau macam majerin tu, majerin ni sebenarnya okay dikeluarkan di Malaysia yeah. tapi bukanlah produk susu majerin yeah. ini kebanyakan adalah daripada kelapa sawit. Mhm. Mm ha, tapi itu kalau tu kelo majerin. Tapi berbeza. kalau mentega betul daripada, daripada susu. Daripada susu. Ha, ha. Ha, tapi yang sekarang ni ada peternak ha. Ha, contoh dia MIG. Ha. Dia mengeluarkan cheese dia sendiri. Ha. Ha tapi dia uh, sendiri. Ini bukan daripada Farm Fresh lah. Bukan, bukan. Uh -huh. cuma macam Farm Fresh sekarang ni dia banyak mengeluarkan produk-produk susu -produk segar. Uh -huh. dengan produk Uh, susu tepung hmm. dan ada lagi bawa produk, produk yang lain lah. Jadi tak mustahil lah satu hari nanti daripada susu uh, kita boleh jadi penguat cheese juga lah. Maksud kita kalau kita nak import cheese daripada uh, luar negara mahal eh. Betul betul. Uh, satu hari nanti kita cheese tu perkara biasa. Betul betul. Insyaallah mungkin <laughs> Insya pada mak. masa akan datang dia ha. benda ni boleh berlaku. Lah. Boleh berlaku lah uh. eh. Okey. Jadi itu a uh, sikit sebanyak mengenai uh, tahap industri tenusu dalam negara kita lain semakin Betul. berkembang semakin nampaknya. Berkembang. Uh, uh, dan juga semakin dikenali juga. Uh, jadi kita akan berehat seketika doktor. Okey. Kita berehat seketika dan uh, kembali selepas ini untuk kita bercakap mengenai industri tenusu negara. Terus dengarkan Alfa di National FM. དད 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 yang juga Bukan sekadar anda dengarkan di radio tapi juga boleh anda tonton secara langsung di FB Live di page National FM sentiasa di hati dan kita masih lagi bersama-sama dengan tetamu kita yang berusaha Dr. Yuslan bin Sanudin yang merupakan pegawai veterina bahagian pembangunan industri ternakan. Hari kita bercakap mengenai industri tenusu dalam negara. Okey, Dr kita nak cakap juga eh, kalau tadi saya tanya mengapa antara lembu yang menjadi pilihan untuk kita import lah eh, ataupun kita ternak di negara kita lah? New Zealand dan Australia adakah ia juga merupakan sebab yang sama aa kita negara tersebut menjadi pilihan import susu ke Malaysia. Ah betul. Mm. Itu salah satu Reason utamalah mm. kenapa kita import susu daripada negara tersebut kerana mm. segi logistik dan mm. harga susu berbanding dengan negara, -negara lain lagi murah. Mm. itu salah satu inilah. Kemudian sebagai security tadi lah. Ha. Jadi masih kita masih lagi memerlukan uh, susu yang diimport daripada luar negara kan. Betul. Jadi apa sebenarnya cabaran utama industri tenusu di negara kita? Cabaran utama yang paling besar adalah berkaitan dengan cuaca lah. Cuaca, ha, cuaca macam tuan-tuan maklum, mm -hmm. cuaca di Malaysia ni adalah cuaca katulistiwa, mm -hmm. di mana hujan sepanjang tahun dan kelembapan adalah tinggi, mm -hmm. dan itu adalah kekangan utama di mana kebanyakan lembu-lembu yang kita import ni daripada negara yang berkilim sejuk, jadi untuk lembu-lembu ni beradaptasi dengan cuaca di Malaysia ni adalah adalah terlalu kurang lah berbanding negara asal mereka Dan bila kita bawa ke sini pun Mungkin lembu-lembu tersebut menghadapi stres Aha, Dan bila jadi... menghadapi stres ni secara langsung Praktikiti dia pun jadi rendah Aha. Ha, Dan tidak maksimum seperti di negara asal mereka lah uh -huh. Kemudian kita pun ada masalah dari segi cabaran resipi makanan uh -huh. Dan ransom makanan tu sendirilah Di mana macam negara kita ni kalau orang cakap apa-apa kita tanam semua boleh tumbuh disebabkan kita ada hujan dan cahaya matahari sepanjang tahun. Hmm. Ha, tapi ialah rumput yang kita tanam ni bukan semuanya yang berkualiti tinggi. Hmm. Jadi kita perlukan makanan yang seimbang untuk lembu yang kita ternak. Tukarannya hmm. untuk protein, tenaga ataupun karbohidrat, lemak dan minyaklah hmm. itu yang paling penting untuk kita kita perlu penuhilah. Yang ketiga pula berkaitan dengan penyakit. Uh -huh. ha, negara kita ni adalah negara yang tidak bebas dari segi penyakit kuku dan mulut. Di samping itu, kita juga endemik dari segi penyakit brucellosis dan tuberculosis. Ini adalah salah satu faktor yang uh, mengekang dari segi pembangunan dasar tenusu di Malaysia lah. Uh -huh. uh, nak tanya doktor eh, uh... Kalau kita tengok tadi tuberculosis ni macam batuk kering tu eh? kan? Betul, TV, betul. Eh? Kalau brucellosis ni pula? Dia berkaitan dengan penyakit pembiakan. ternakan uh -huh. sebut. Uh -huh. Organ pembiakan? Organ pembiakan. Oh. Jadi bila penyakit dia menjakiti tenakan, uh -huh. macam lembu, lembu uh -huh. tenusu, uh -huh. dia boleh menyebabkan keguguran lah. Uh -huh. Jadi okay. itu salah satu masalah di lamentasi tenusu. Dan satu lagi doktor penyakit kulit berketul eh. Lampi skin, skin disease. Betul, lampi skin disease. Lampi skin disease ni adalah penyakit yang baru-baru ni lebih kurang dalam dalam 4 tahun yang lepas hmm. kita kita berdepan dengan masalah inilah. Ah dan dia menjakiti penyakitan menjakiti haiwan ruminan seperti lembu ternusu dan lembu pedaging. Aha. Ha. Jadi itu antara masalah Uh, dari segi penyakit lah, eh? Betul lah ah, penyakit, cabarannya cabaran dah. dia. Selain mm -mm. tu cabaran yang utama dalam berkaitan dengan kos lah mm -mm. Uh, di Malaysia ni kos yang paling tinggi untuk. Uh, tenakan ternakan lembu ni adalah makanan. 70% untuk kos penternakan lembu telusu datangnya daripada kos makanan. Kos makanan harus diimport dari luar negara eh. Uh, banyak banyak juga yang kita tanam di Malaysia tetapi mm -hmm. ada sebahagian ransom makanan tersebut yang terpaksa kita import. Contoh mm. soya bean, jagung yang kita kena bawa daripada luar negara lah. Mm. Dan ini meningkatkan kos pada kita. Mm. Selain itu pun Peternak kita pun menghadapi masalah di segi kos utility lah hmm. Contoh kos elektrik, air dan kos buru juga yang terlibat sekali lah hmm. Hmm. Jadi uh, apa agaknya sebuah program yang dijalankan oleh pihak DVS lah Untuk meningkatkan industri tenusu dalam negara kita? Uh, DVS telah melaksanakan pelbagai program lah. mm -hmm. Sebagai contoh pada 2003 hingga 2010 Kita ada program Trust mm. Di mana kita menyediakan bantuan kepada peternak Dalam tahun 2008 hingga 2010 Kita ada program Dasar Jaminan Bekalan Makanan Di mana pada masa tersebut kita menghadapi Kegawatan ekonomi Jadi kerajaan turut membantu peternak lah mm -hmm. Di bawah Dasar Jaminan Makanan mm -hmm kemudian pada 2011 pun kita ada program di bawah NKEA mm -hmm. di bawah program M3 point program ataupun kita panggil EPP lah, mm -hmm. di mana kerajaan menyediakan dana untuk peternak aa, peternak lembu tenusu di mana pelbagai program yang kita laksanakan mm -hmm. dan pada 2018 sehingga 2020 pun kita, kerajaan pun turun melaksanakan program sumber kekayaan baru di mana uh, kerajaan mentakrifkan program lembu tenusu di negara ni adalah salah satu program sumber kekayaan baru. Ah, uh, okay. Dia boleh menjana pendapatan yang tinggilah kepada hmm. peternak. Hmm. Dan di bawah rancangan Malaysia ke-12 ni, kerajaan turut meneruskan program di bawah program pembangunan industri tenusu negara dalam tempoh 5 tahun hmm. daripada 2011 dan Tahun ini adalah tahun terakhir untuk Rancangan Malaysia ke-12 mm. Di mana kerajaan menyediakan insentif kepada peternak Untuk membantu peternak dari segi pembelian induk, lembut tenusu Peralatan, contohnya lori tangki susu dan Tangki penyedut susu lah mm -hmm. Itu yang kerajaan laksana, laksanakan pada Rancangan Malaysia ke-12 ni mm -hmm. Okay, uh, sebelum kita berakhir doktor eh, uh, Pandangan doktor sendiri eh, bagaimana untuk kita dapat meningkatkan kualiti susu dalam negara kita. Okey, bagi meningkatkan kualiti dan pengeluaran susu di dalam negara kita ni adalah yang paling penting adalah latihan. Latihan. Uh, training kepada peternak peternak yang terlibat. Mm -hmm. Kemudian program pembiakan. Mm -hmm. Pembiakan yang selektif atau pembiakan yang terpilih di ladang-ladang peternak tersebut mm -hmm. di mana peternak-peternak tersebut boleh mengenal pasti lembu-lembu yang mempunyai production yang tinggi kemudian dari segi makanan dan ransum makanan tersebut di mana peternak perlu menitik beratkan, beratkanlah berkaitan dengan pemakanan ni hmm. untuk mereka kekal untuk mengeluarkan lembu tenusu yang maksimum lah jadi itu antara uh, kata orang tu cara, caralah untuk kita meningkatkan Betul. kualiti Selain daripada pembiakan dan pemilihan genetik yang baik okay kita jaga kebajikan mereka dari segi pemakanan dan juga pengurusan uh, dan juga kesihatan kebersihan juga uh, bagi apa yang doktor kata tadi tu latihan nak berikan bagi mereka yang ingin berkecimpung dalam bidang penternakan hai. Eh. Uh, uh. Jadi uh, sebelum kita berakhir sedikit uh, mungkin apa yang ingin doktor kongsikan bersama-sama dengan kita mengenai industri tenusu dalam negara kita. Okey. Okay. Uh, untuk makluman tuan-tuan juga alhamdulillah pada masa ni eh uh, industri tenusu negara ni dia telah berkembang dengan pesat mm -hmm. dengan ada pelaburan-pelaburan daripada syarikat-syarikat lah mm -hmm. Contoh dia macam FNN uh, kemudian syarikat lain macam Jamal Luang Dairy Valley, mm -hmm. kemudian Nestlé juga terlibat sekali mm -hmm. di dalam pelaburan industri tenusu ni. Mm -hmm. Jadi industri tenusu ni kita nampak Semakin hari semakin berkembang mm. Dan sasaran kerajaan untuk Mencapai 100% Tahap saradiri negara ni Pada tahun 2030 insyaAllah boleh tercapai mm. Dengan Pelaburan-pelaburan syarikat yang baru ni lah mm. Dan untuk makluman tuan-tuan juga Pelaburan-pelaburan syarikat ni adalah Besar seperti Di negeri sembilan Penglibatan mm. syarikat defenen ni mm. Telah melabur wa, Lebih kurang dalam 2 bilion ringgit mm untuk kapasiti lembu di ladang mereka hampir 20,000 ekor. Dengan sasaran pengeluaran susu ni hampir 200 juta liter lah. Di samping tu kerajaan juga ada projek di bawah ECR di mana pihak ICR ni juga telah membangunkan lembah baru lah kita panggil Jemaah Luang Dairy Valley iaitu Lembah Tenusu Jemaah Luang mm -hmm. di Mersing Negeri Johor ah. di mana kerajaan telah mempertukarkan berjuta ringgit juga untuk membangunkan kawasan tersebut di mana kapasiti peternakan lembu tenusu di, di tempat tersebut lebih kurang dalam 3,000 ekor lah dengan anggaran pengurangan susu pun hampir 7 juta liter setahun mm -hmm. Hmm. Jadi itulah eh, antara kata orang tu Uh, masa depan eh uh, tenusu kita ni semakin dapatlah untuk me men memenuhi uh, kapasiti ataupun sara diri. Betul. Ha uh, susu. Kalau ikutkan sekarang ni doktor eh uh, dalam 100% lah eh berapa okay. agaknya kapasiti yang kita dah capai? Setakat ni untuk tahun 2023 uh -huh. uh, sasaran yang kita kita capai hanya sebanyak 67% sahaja uh -huh. daripada 100% lah. Uh -huh. Di mana kita hanya mampu keluarkan sebanyak 40 juta liter. Uh -huh. uh, untuk keperluan negara kita ni lebih kurang dalam 60 juta liter lah. Setahun? Setahun. Setahun. Ha. Ha. Jadi uh, hampir katakan tu hampir 70% lah Hampir 70%, ha, hampir 70 uh, yang lah. kita telah capai setakat ni lah Ya yeah. uh. Baik itu dia sikit sebanyak berkenaan dengan industri uh, Tenusu dalam negara kita kan uh, Sesuatu yang kadang-kadang hmm. kita tahu minum susu Haa uh, tapi kita kena tahu juga bagaimana sebenarnya uh, Industri tenusu dalam negara kita ni Dr. doktor eh Betul uh, uh. Jadi apapun kita ucapkan terima kasih Atas kesudian doktor berkongsi bersama-sama dengan oh. kita hari ni uh, Saya pun uh, lepas ni saya tahulah sekurang-kurangnya kan Terima <laughs> uh. Ha, kenapa susu tu ha, cukup ke tak cukup ke Betul. Uh, Lembu tu Bagaimana dari Betul. mana ha, Dan sebagainya InsyaAllah ada ruang dan kesempatan kita mengupas isu lain pula ha, Dalam katalan tu Bahagian pembangunan industri tenakan ni doktor InsyaAllah Insyaallah. Ha, saya juga ingin mengucapkan terima kasih pada National FM mm -mm. Kerana menjemput jabatan untuk berkongsi yeah. berkaitan dengan cerita lusuh negara lah. Uh -uh. Terima kasih. Sama-sama. Okey, apapun uh, teruskan anda bersama-sama kami. Ada ruangan kesempatan kita jumpa doktor lagi. Uh, terima kasih kepada Dr. Yuslan bin Sanudin, Pegawai Bateri nabah, Bahagian Pembangunan Industri Tenaga. Assalamualaikum, Dr. Waalaikumsalam. Terima kasih. <laughs> Sama-sama. Terus dengarkan Nasional FM.